Tulisan Jawi itu asal tulisan tanah Melayu. Di Indonesia, bangsa apa sekalipun wajib kena bercakap dan fasih bahasa Indonesia, Jepun sampai hari ni dia tak ajak pun untuk menguasai bahasa Inggeris. Sekarang tengah persidangan PBB kan. Wakil Jepun masih cakap Jepun. Astagfirullahalazim Dazila ilaha illallahul hayyur qayyum. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كما يوم الكتاب الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فَحْمًا اللهم يسر ولا تعسر رَبِّي تمم بخير أَمِنْ أَمِنْ يا رب العالمين قال الله تعالى في الكتاب العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام فباي الاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم سيصيب أمتي داء الأمم يا رسول الله وما داء الأمم الأشر والبطر والتكاسر والتناجش في الدنيا والتباخت والتحاسد حتى يكون البخي أو كما قال راهو إمام الحاكم نرمتي تون إمام جوة كوسا سراو رأس تون, -تون مسلمين مسلمات hadirin hadirat dan tak lupakan kepada sahabat-sahabat media kita atas kehadiran mudah-mudahan diberikan balasan pahala pada semua yang hadir dan mudah-mudahan hujan yang turun yang membasahi bumi ini menjadi saksi satu bentuk penyaksian yang boleh memberatkan timbangan amal kita semua kelak insya Allah. Muslimin muslimat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan sesamanya sama-sama kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang mengizinkan pertemuan pada malam ni Kita dah masuk pada malam yang ke-29 Dalam bulan Muharram 1441 Hijrah Dan 28 September untuk tahun 2009 Maka tuan-tuan kita baru berada pada fasa peralihan tahun yang baru dari sudut kalender Islam. Ha, kita baru nak melepasi bulan yang pertama yakni bulan Muharram. Dan perlu kita ingatkan setiap daripada bulan-bulan ini ada ada, ada perkara ataupun sejarah-sejarah yang besar yang berlaku dalam sirah kehidupan kita yang perlu untuk kita ambil tahu khususnya tentang apa yang sedang berlaku dalam negara kita dan kepada umat Islam itu sendiri. Maka sebab tu tan cantik tajuk yang yang kami minta kita bahaskan pada malam ni berkaitan hijrah bukan dijajah. Nah, bila sebut tentang hijrah ni tuan-tuan kita duk dengar lama dah bercerita tentang hijrah bagaimana peristiwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggalkan kota yang cukup Nabi sayang kota yang Nabi sallallahu alaihi wasallam dibesarkan di situ kota yang mana adik-beradik Nabi Bani Hashim Bani Abdul Muttalib semua ada di situ kota yang mana para sahabat radhiyallahu anhum ada semua di situ kota yang mana Nabi bersaksikan bagaimana mujahadahnya baginda Rasulullah dan para sahabat nak membangunkan dan menyebarkan Islam di situ tetapi ada beberapa perkara yang berlaku yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan agar Nabi meninggalkan sebentar kota Mekah. Keluar sat tarik hembrek sat bina kekuatan di Madinah maka nanti mai balik. Buka balik Fathul Mekah balik. Tetapi ada beberapa perkara yang kita mungkin terlepas pandang apa yang berlaku sehingga akan menyebabkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil satu bentuk tindakan yang berat sangat untuk Nabi buat susah sangat untuk Nabi nak nak tinggalkan kota Mekah yang cukup Nabi sayang, Nabi kasih ni banyak sahabat-sahabat ada situ banyak adik-adik beradik Nabi ada situ macam kita lah tuan-tuan bila kena posting ha, dapat posting kena pinu lepas ke Sabah, Sarawak tuan-tuan Allah nak tinggal anak isteri bukan punya boleh bawa terus ni kena dapat posting waktu-waktu sekarang bukan boleh nak buat pertukaran sekolah ikut teradak macam sekolah mak pak kita lah. susah tuan-tuan saya sendiri pengalaman pernah duduk jauh dengan isteri sekejap. Sebagai isteri saya duduk di Azhar, saya duduk di kem Sungai Besi dalam waktu tu masih dalam kata tentera Malaysia. Jadi lepas perkahwinan, sebulan lepas kahwin isteri balik ke Mesir. Dia nak menghabiskan uh, degree dia di Al Azhar. Lagi saya duduk di Malaysia. Allah tuan-tuan mujahadah ni Allah. Tengok negro pun nampak segak tuan. Jangan duduk bersembang. Oh, <tuh>, tu imam kuat kata-kata tuan-tuan memang mujahadah Apatah lagi dalam proses bila fasa adanya anak dah pula. Dia main pula mujahadah untuk mana kita nak berpisah dengan anak. Setiap kali keluar, setiap kali berpisah jauh, setiap tak, mak demam, anak demam. Kadang-kadang kita demam. Sebab apa? Adanya perkara yang disebut dengan bonding kasih sayang, yang disebut dengan setur rahim tadi. Maka Nabi terpaksa bermujahadah benda yang sama. Sebab tu kalau kita tengok ada satu hadis di antara hadis yang paling pendek dalam kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman yang dihimpunkan oleh Syekh Abu Ali Al-Banjari An-Nadwi al dalam kitab dia hadis yang paling pendek kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ibadatu fil harji ka hijratin ilayya apa makna al-ibadatu fil harji Nabi kata barang siapa yang boleh beribadah fil harji ketika Allah mendatangkan banyak al-harji apa makna al-harji pagi tadi kita bincang di masjid negeri dalam kuliah subuh apa makna al-harji sahabat Nabi pernah sebut kepada sahabat la takhumus sa'ah hatta yafidhal mal wa tazhara al fitan wa al harju ini pada kedudukan hadis yang ke-24 hadis yang kita bincang ni dia 29 tapi makna al harju nabi dah cerita kepada kita pada hadis yang ke-24 dan kita pernah bincang hadis tu di sini pada 2 tahun yang lepas tahun 2017 maka ketika nabi sebut kepada sahabat wa yaksur al harju akan berlakunya banyak al harju sahabat tanya nabi ya rasulullah wa mal harju Apakah yang dimaksudkan dengan al-harju? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al-khatlul khatlul khatlul salasan. Akan berlakunya banyak peperangan demi peperangan demi peperangan. Akan berlakunya banyak pergaduhan demi pergaduhan demi pergaduhan. Akan berlakunya banyak pertumpahan darah, bergaduh sama-sama dan sebagainya. Maka ini keadaan al-harju yang Nabi gambarkan. Maka apa makna al-ibadatu fil harju? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam manusia yang mampu bermujahadah Ketika Allah mendatangkan banyak mihnah dan tribulasi. Allah datangkan banyak ujian dalam kehidupan kita. Tuan-tuan nak -tuan, hadir mai semayang malam ni banyak dah ujian tuan-tuan. Banyak tuan-tuan tadi yang sebelum nak mai tadi ada pukul tujuh drama Melayu. Lah cerita apa kau terima seadanya, terima aku seadanya, apa segala maknik benda lah. Cerita dia semua yang nikah orang kaya, konflik awal, lepas tu happy ending, settle tuan-tuan. Yang hmm. tak endingnya kita duk menganggur, tengok sampai pukul 8, kadang-kadang semayang. Jadi semayang bukan maghrib Malang, Maghrib dekat-dekat nak isyak dah. Nabi kata, Man jama'a baina salatain. Barang siapa yang menghimpunkan dua solat dalam satu waktu. Apa makna menghimpunkan dua solat tu ni? Mayang jamak ke dah? Makna menghimpunkan dua solat dalam satu waktu ni Sengaja dilewat-lewatkan solat Nabi kata seolah-olah sebelah kaki menempa nama dalam neraka Allah subhanahu wa ta'ala Ini cerita bukan tinggal semayang nah Ini cerita bukan tak semayang langsung ni Ini cerita dia semayang Tapi hujung-hujung waktu dengan sengaja Bukan sebab tertidur Bukan sebab cangkuk dalam jam Bukan sebab ada uzur-uzur tertentu Saja Masuk waktu solat sembang dulu. Masuk waktu solat buat kerja dia dulu. Masuk waktu solat ngopi dulu. Bila dia sembahyang dekat-dekat dah. Nak habis maghrib tu nak masuk isyak baru dia sembahyang maghrib dia kata mudah kerja ustaz. Habis bagi bagi salam orang azan terus sembahyang pula. elok ha, eloklah. Orang Kedah panggil jenis mek ngot. Orang KL panggil apa entah. Orang Terengganu panggil lerel-lerel. Dia buat kali, dia buat loy-loy. Orang sini panggil apa? Kalau Kedah panggil Mekngot. Ada, ada orang Kedah sini. Dia boleh terjemah tak? Bahasa KL tu. Maksudnya jenis macam ni. Dia. Ha? Lara. Ha jenis. Tak tahulah. Lara. La, dia jenis slow, slow, slow. ni. Dia bukan tak tahu kewajipan tu. Tapi dia saja. Ada orang jenis tu. Entah. Kan? Dia buat kali. Tunggu. Semayang dia tahu. Masuk sekali lagi. 8.20. Masuk dah waktu Isyak. Dia sendiri dia tengok. Oh awal lagi baru. Bukan 8.00. Dia tak tahu proses nak solat tu bukan terus pi angkat takbir, nak kena ambil wuduk dulu, kena yang ibu-ibu sebelah nak kena ambil telukung pula, nak pasang telukung ada 88 ikatan. Atas ikat simpul, bawah ikat, ni, ada ikat ni. Oh, tuan-tuan bukan berapa nak semayang ni. Kadang-kadang takbiratul ihram itu berlaku pada bukai 8 suku. Eloklah dia kata ustaz mudah, saya bagi bagi salam maghrib tu kira terus main syak. Tak apalah kalau itu. Tetapi Nabi dah sebut jangan sengaja dilewat-lewatkan solat. Dia nak datang sini banyak dah mujahadah tuan-tuan, banyak dah nak keluar tadi, hujan pula. Ada orang yang hujan tu jadi asbab dia tak mai. Dia keluar dia start motor apa semua baru nak keluar. Allah hujan pula. Hmm, dia kata Allah tak izin lah kot. <laughs> Padahal kalau nak pergi stadium 2 jam tak apa duduklah hujan dia kata tak apa ni saksi ni Kalau Selangor menang malam ni, hujan hujan jadi saksi ni kebanggaan kemenangan kita pada malam ni. Ui kemas gila. Bukan kata salah nak pergi tengok bola boleh, nak pergi shopping komplek boleh, tuan-tuan nak pergi mana pun boleh. Tapi mudah-mudahan pada bentuk ibadah yang kita lakukan, tuan-tuan bayangkan setiap titisan hujan yang jatuh hati badan kita tadi, tuan-tuan tengok sekarang kering ke masih ada? Dah kering. Tapi ingat, setiap titisan hujan tadi akan menjadi makhluk yang bentuknya penyaksian di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dia kata ya Allah, nilah si fulan bin si fulan pada 29 uh, Muharram pada 28 September dia penuh keluar dalam keadaan menempuh keadaan hujan tu nak mai surau ya Allah dah lah kita semayang ni banyak kurang dah tengok-tengok Allah subhanahu wa ta'ala mengizinkan makhluk-makhluk keliling ni akan jadi saksi mau oh, akan jadi saksi ya Allah dia lah yang ni sekian-sekian ya Allah dia lah ni sekian-sekian mudah-mudahan insya Allah maka makna Al-Harji di sini ketika Allah menimpakan kita dengan jalan kepayahan Allah mendatangkan dengan jalan penuh dengan kesusahan dan fitnah tapi boleh lagi melakukan ibadah boleh lagi bermujahadah di syah alam banyak dah perkara maksiat banyak kita boleh pilih banyak dah kelak malam, banyak kelak malam beroperasi. Tetapi ada golongan yang sampai hari ini belum pernah menjejakkan kaki. Dia tahu kewujudan tu ada. Dia tahu kat mana adanya pusat judi. Dia tahu dekat mana adanya tempat-tempat yang laka. Tetapi dia memilih untuk melakukan pada perbuatan ibadah. Termasuk pada perbuatan ibadah ketika dia imsak. Dia menahan diri daripada melakukan perkara-perkara maksiat. Dah dikira sebagai dia melakukan ibadah. Apa kata Nabi? Nabi kata, Kahijratin ilayya. Golongan orang yang boleh bermujahadah ketika Allah mendatangkan banyak ujian-ujian ini, diberikan pahala kahijratin ilayya, seperti mana golongan muhajirin, meninggalkan kota kota Mekah masuk ke kota Madinah bertemu dengan golongan Ansar maka itulah ganjaran pahala yang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibaratkan kepada kita semua. Muslimin musliman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka pada pada hadis ni kita jadikan sebagai garis panduan perbincangan kita pada malam ni berkaitan tajuk tentang hijrah bukan untuk dijajah. Hijrah bukanlah untuk kita ini dijajah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala maka satu bentuk benda yang kita sedang lalui sekarang fasa dalam negara kita sekalipun hatta di negara-negara Islam seluruh dunia kalau tuan-tuan buka pada lima hadis yang terawal dalam kitab 40 hadis perisua akhir zaman nabi pernah menyebut kepada kita tentang hal keadaan sebelum berlakunya kiamat bagaimana negara-negara umat Islam itu akan dirumun, akan didatangi oleh golongan orang bukan Islam dalam keadaan sangat tinggi minatnya. Seperti orang yang sedang berlapar, dihidangkan makanan dalam talam. Orang lapar, tuan-tuan bawa makanan pi. Dia umun tu macam mana tuan-tuan? sampai tak boleh nak beratok dia jadi kalang kelabut sikit. Maka itulah keadaan gambaran tamsilan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan kepada kita. Dan hari ini terpaksa kita akui apa yang Nabi sebut 1400 tahun lepas itu sedang berlaku. Tuan-tuan sebutlah negara Islam mana yang tidak berlaku konflik sekarang. Syria daripada sejak 2012 dah bermasalah. Sehinggakan data pada hari ini lebih daripada 2 juta orang yang mati dalam tempoh 2012 hingga 2019. Setiap 10 minit akan ada satu kematian di sana sama ada dibunuh atau disembelih, dirogol atau ditanam dan dibakar sampai hari ni habis tempat-tempat pengajian hilang para ulama dibunuh ada ada ulama yang terpaksa berlindung di negara-negara lain dan sebagainya mana lagi Yaman habis sekarang di didatangkan dengan perbahasan ataupun perbalahan di antara dua kelompok sunnah dan juga wahabi di sana di mana lagi tuan-tuan Iran Iraq konflik di antara Syiah mana lagi Libya habis ketika Muammar Gaddafi kan dijatuhkan sampai hari ini inflasi jauh lebih teruk daripada zaman pada Muammar Gaddafi lagi. Sudan habis berpuluh tahun peperangan di antara Sudan Utara dan Sudan Selatan sampai hari ini peperangan sesama mereka. Siapa yang untung tuan-tuan bila peperangan berlaku? Yang supply senjata, siapa yang supply senjata? <tuh> Dia panggil kill two bird with one stone sahaja. Dia supply senjata, umat Islam berperang. Settlelah masalah. Nah, cuma bagi tambah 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 bagi cukup rasa bau garam sikit. Kan? Bagi sedap untuk terus bergaduh dan sebagainya. Moser, walaupun tidak nampak dari sudut pergolakan itu dari sudut ketenteraan tidak berlaku tetapi dikacau dari sudut politik daripada tahun 2012 2013 ketika mereka menjatuhkan ya presiden almarhum Mursi Dr Mursi dalam keadaan naiknya Fatah Asisi sampai hari ini tuan-tuan ekonomi Mesir duduk pada keadaan di antara yang the worst mata wang mereka dulu zaman saya duduk di sana tahun 2014 2015 tu seringgit kita bersamaan dua ringgit sana dan fair fair tu maksud apa kalau kita beli ayam di sini seekor RM15 di sana RM30 so samalah maksudnya dah duit mat mata wang kita setengah daripada duit kita. Jadi bila saya pergi buat pertukaran exchange di sana, 15 kita dapat 30 sana. Seekor ayam itu nilai dia. Maka tidaklah membebankan. Tapi sekarang mata wang kita seringgit, mata wang sana RM4. Tetapi ayam di sana dah jadi tak RM30 dah, tuan Ayam di sana jadi sampai RM80, 100 tuan ni ayam ni ayam belajar ambil PT3 SPM. Apa ni? Sampai mahal sangat ni. Sebab berlakunya kadar inflasi yang teruk. Bila masyarakat dia semakin miskin untuk membangunkan negara dia akan jadi sangat susah. Bila miskin dia akan efek kepada pertama apa yang antaranya? Pendidikan. Bila masyarakat tidak ada pendidikan, tonton nak pergi ke mana? Hampir ke semua negara umat Islam di Indonesia didatangkan dengan sekular dan liberal. Saya baru balik minggu lepas dapat Indonesia. Supir yang bawa kami tu dia kata Pak Ustaz, dia kata sekarang di sini sedang digerakkan satu bentuk dia panggil Islam baru. Islam era baru. Maksudnya Islam dia bawa, -bawa dengan kaedah-kaedah baru sehingga akan menghalalkan banyak daripada perkara yang haram. Sana kahwin keras biasa. Islam kahwin dengan Kristian. Islam kahwin dengan Buddha. Sana jadi benda yang biasa tuan-tuan. Tak ada masalah pun sana. Banyak dan kita tengok bagaimana orang Islam terlibat minum arak. Bila kita tanya, dia kata, hey, dia kata yang ni salah satu je haram, yang lain kami buat semayang-semayang arak je minum. Jangan duk hukum macam tu, hati kami bagus walaupun minum arak. Tekor arak dia, tuan-tuan. Dan ini sedang berlaku. Sedang dineutralkan dalam kepala otak bahawasanya tak apalah buat benda haram sikit. Yang penting jaga yang mana yang Allah perintah. Semayang kita jaga, zakat kita keluar rasuah terlibat tapi zakat buat keluar. Kira siap pun duit rasuah tu pun termasuk dalam haul dan nisab untuk kiraan zakat. Ui cerdik bijak sana bijak sini bijak di mana-mana tuan-tuan. Dan ini sedang berlaku di Malaysia berkecuali tak daripada gerakan-gerakan macam ni? Tidak berkecuali. Tengok macam mana LGBT hari ni beraninya mereka menyuarakan satu bentuk benda yang tak pernah kita tengok mereka buat sebelum-sebelum ni. Siap boleh buat himpunan Ijtima' LGBT pula dah Ijtima' lah Saya bahasanya Himpunan tu bahasa Melayu Dia boleh buat himpunan relate Boleh duduk Dekat dataran merdeka Om oh dia kata apa Ini adalah hak asasi Kemanusiaan kami Hak kami untuk bersuara Allahuakbar Akbar Habang kat dia Dia kata kami nak Masyarakat di Malaysia Menerima kami seadanya Sebab ini fitrah kami Mana ada fitrah Apa ada kutu mana ada tuan-tuan budak yang dilahirkan baby keluar-keluar lembut, laki kalau keluar, keluar lembut tu pelik tuan-tuan. Kalau lah dia kata nak suruh terima kalau mak pak hang dulu tak menikah, biar nikah laki sama laki tak keluar hang apa. Jangan buat gelong lagu tu. Tapi masyarakat sedang dinutralkan 15 tahun lepas. Kalau berkapal di eh. Kerajaan Couple sebelum kahwin ni, kalau nak pergi nak jajah, kata-kata, ni aku bercinta dengan menah tu. Tuan-tuan, malu. Budak-budak sekolah malu. Kena tangkap. Hantar surat kan. Dulu kita tulis, -tulis surat lipat-lipat budak Johnson Baby kan. Kalau kena tangkap, malu ke tidak? Malu. Malu cikgu baca kat perhimpunan pula. Allahu Akbar. Kira, kira seminggu tu tak angkat kepala. Ru'u sihim ni kepala ni tunduk rapat berjalan sebab malu. Tapi budak-budak sekarang tak malu. Dia declare. Tonton tengok dalam Facebook dia tulis siap in relationship with siapa dia? Tengok umur, eh baru dah baru tiketan satu ni. Dah ada markah. Dua tahun lepas tu divorce with we siap boleh bercerai lagi. Lepas bercerai dua bulan habis tempoh iddah engage balik bertunang pula dengan orang lain. Amboi. Dan dia tidak merasakan benda itu satu aib. 15, 20 tahun lepas tuan-tuan susah untuk kita tengok nak bawa ronda, nak darah orang ke taman, petang-petang tu payah tuan-tuan tapi lah ni relax biasa main ambil depan mak pak pun ada pakcik ni nak ambil dengan pakcik sana keluar ronda lagi sebelum maghrib kami balik eh. pak tu kata tak apa pergi balik awal cuma nak balik segi bungkuih lah tom yam ke apa seekor ke lapar duk rumah tuan-tuan tak rasa nak lah. sebab apa dinetralkan benda tu Nah, macam mana solat kalau zaman Nabi meninggalkan solat ni Nabi kata ma rijal kufru as-solah yang membezakan kita dengan golongan kufur solat sebab zaman tu orang munafik pun semayang Zaman tu. yang membezakan Nabi kata nak tahu orang munafik ke tidak dia tak main semayang jemaah. Sampai peringkat macam tu. Tapi zaman sekarang ramai ada orang meninggalkan solat. Meninggalkan solat tu pula jadi seolah-olah benda yang biasa. Mak ayah pula boleh tolong backup kadang-kadang. Hai tak apalah, muda-muda nanti dia tua dia arti lah kot. Ah, tuan-tuan jaga. Takut tak ada jawapan dan dalil yang mampu kita bagi ketika ditanya soal tu. Sebab itulah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka dalam ujian yang Allah datangkan kepada banyak negara-negara umat Islam ini tidak dapat kita nafikan. Cuma kita nak ambil sedikit maklumat sebagai bentuk caknanya kita mudah-mudahan sebagai apa hak dan benda yang perlu untuk kita buat sama-sama insya Allah. kalau kita tengok situasi yang berlaku di Malaysia satu bentuk benda yang sedang dijalankan adalah BMF by Muslim first kalau tuan-tuan tanya peribadi saya ini adalah pada saya adalah merupakan syiar Islam kenapa saya katakan syiar tuan-tuan berbalik kepada pertajuk perbincangan kita kenapa hijrah itu berlaku kalau tuan-tuan tengok bagaimana bila sebut buy Muslim first ni bukan kita ajak untuk boycott. Jangan salah faham. Buy Muslim first ni kita nak meletakkan prioriti sahaja. Aulawiyat ataupun keutamaan. Ada dua benda. Tuan-tuan masuk dalam kedai ada satu produk non-Muslim. Satu lagi produk Muslim. Maka ketika itu... Kempen yang kita laksanakan beli yang Muslim punya. Tetapi bila kita masuk-masuk, the only choice adalah yang ni. Beli ya, tidak ada masalah. Yang ni cerita dia bila ada pilihan. Macam kita nak menikah. Tentu ada yang yang baik agamanya. Rupa pun nampak sedut mata memandang. Hak ni agamanya kurang. Betul rupa pun gigi depan tak ada. Belakang ongok. Apa tu nak pilih yang mana tuan? Dari sudut prioriti pilihan. Maka ketika tu kita akan pilih contoh. Mestilah ambil yang baik agamanya. Yang yang rupanya pun sedap mata memandang. Tapi dah kalau tak ada siapa dah. Hmm, kahwin pilih. Pujar mata pula Boleh lah gigi pergi pasu pun. Itulah konsep dia. Buy Muslim first. Ni bukan kita ajak untuk boycott produk orang. dah. Tetapi kalau kita buka dalam lembaran sirah, umat Islam pernah diboykot lama dah. Umat Islam zaman Nabi SAW, ketika mana gerakan Islam dah mula berlaku, pada tahun ke-7 Nabi dilantik menjadi Rasul, maka kebimbangan dah berlaku daripada kalangan puak-puak musyrikin. Pembesar-pembesar Quraisy -pembesar dah mula dalam keadaan mereka takut, goyang tuan-tuan. Abu Lahab, Abu Jahal, Umayyah bin Khalaf. Pemimpin-pemimpin daripada puak-puak Quraisy -puak ni, pembesar-pembesar ni, mereka dah merasa gusar disebabkan Nabi SAW dah mula menarik minat orang untuk meluk agama Islam ketika tu. Walaupun dari sudut angkanya tak ramai pun. Baru dua tiga orang je yang memeluk Islam. Tetapi mereka dah mula bimbang. Disebabkan tidak ada satu pun loophole yang ada pada Nabi. Mereka cuba nak cari kelemahan, kesalahan, apa benda yang salah. Tak jumpa-jumpa. Mereka menggunakan macam-macam perang saraf. Diupah ramai gila. Umar bin Wahab dan sebagainya untuk menulis syair-syair yang memburukkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diedarkan dalam bentuk risalah tetapi tidak jadi disebabkan masih dari sudut peratusannya ramai yang convert masuk Islam. Maka apa tindakan mereka yang mereka buat? Di antaranya Abu Lahab sendiri buat satu bentuk pertemuan di Syaib Bani Hashim untuk memboikot Bani Hashim dan juga Bani Abdul Muttalib. keturunan Nabi. Dia bukan tekat boikot Nabi dah. Dia dah laksana boikot Nabi tak lepas pi. Sebabkan ketika tu Abu Talib pak saudara Nabi. Ni dua beradik ni. Pak keluarga bapa saudara Nabi ada 10 orang termasuk dengan bapa Nabi. Abdul Muttalib ada 10 orang anak lelaki. Al Harith, Abu Lahab, Saidina Hamzah, Saidina Abbas, nah termasuk dengan bapa Nabi, Al Mukawwam, um, ada ada 10 orang semua. Jadi Abu Lahab, Abu Talib ni dua beradik. Tapi dalam keadaan mereka berseteru. Abu Talib dia sangat sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun disebut dalam riwayat mengatakan dia tidak meluk Islam. Wallahu alam mudah-mudahan sebelum mati mana tahu dia ucap kelima syahadah yang kita tak tahu. Mudah-mudahan sebab Nabi sayang kepada Abu Talib. Tetapi Abu Lahab dia bermusuh dengan Nabi sehingga akan buat plot nak bunuh Nabi dan lah sebagainya. Maka Abu Talib himpunkan Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib bagi kira suaka kepada Nabi lah, suaka politik. Jaga Nabi. Nampak jangan buat lebih kurang dengan dia. Ni anak menakan aku ni. Ni anak saudara aku ni jangan buat lebih kurang. Maka perancangan kali pertama nak bunuh dan sebagainya tak lepas pi. Maka apa perancangan kedua? Mereka buat pula pertemuan di Syaib Bani Hashim menghimpunkan ramai daripada pembesar-pembesar Quraisy -pembesar dan ketika tu mereka merangka dan merancang untuk memboikot melaksanakan satu piagam yang mana tidak boleh berurus niaga tidak boleh berdamai. Tidak boleh membenarkan mana-mana orang berkahwin dengan orang Islam. Ugutan mereka itu bukan semata-mata dibuat dalam bentuk penulisan. Piagam itu ditulis namanya Mansur bin Ikrimah. Piagam itu ditulis oleh Mansur bin Ikrimah. Buat apa benda? Endorsement perundangan yang puak-puak Quraish -puak dah tetapkan kepada penduduk di Mekah. Jangan terlibat dengan orang Islam dengan sekian-sekian perundangan. Di antaranya tak boleh kahwin dengan orang Islam. Hampa kahwin hampa siap mampu sekali lagi. Ketika tu depa buat dah, bukan sekat depa depa cakap, depa dah buat dah kepada Bilal bin Rabah, Sayyidina Amr bin Yasir, Sayyidina Yasir, Sayyidina Sayyidatina Sumayyah radhiyallahu anha. Sehingga kan dua daripada mereka mati, Sumayyah meninggal dunia, syahid dia, wanita yang pertama dalam Islam. Yang kedua, Sayyidina Yasir suami ataupun bapa kepada Sayyidina Amr depa buat sampai toco ni sampai peringkat mati dia. Bilal bin Rabah di dera oleh siapa? Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf ini adalah uh, bos dia. Bilal bin Rabah adalah hamba kepada Umayyah bin Khalaf sebelum dibebaskan oleh Syedina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu dengan nilai yang tertentu dibebaskan. Tapi cerita dia bagaimana depa dah tunjuk dah hampa buat ni, ni kami tunjuk ni berapa orang ni dah kena ni semua dulu. Maka penduduk Mekah menjadi takut dan mereka tidak melanggari syarat tersebut dan mereka patuh. Maka tiga tahun sebelum peristiwa hijrah berlaku umat Islam dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di boikot. ni bukan takat tak boleh, barang tidak boleh dibeli dan dijual beli. Sehingga kan Islam terpaksa mencatu makanan sebab tak ada sumber nak beli beli. Nak keluar tak boleh, duduk di dalam tak boleh beli. Tuan-tuan agak-agak macam mana? Ni tuan-tuan kita kena kurung dalam surau ni. Nak keluar beli makan tak boleh, Supplier daripada luar pun tak boleh masuk. Eh, kita nak buat apa? Memerput eh, kita dalam ni. Itu yang sedang berlaku. Yang berlaku kepada umat Islam di Bimbing Mekah sebelum berlakunya peristiwa hijrah. Sehinggalah disebut dalam riwayat, piagam yang ditulis oleh Mansur bin Ikrimah itu, dimakan anak-anak. Nak buat kata lamanya proses boykot itu berlaku kepada umat Islam sampai anak-anak makan dah. Nah, perlembagaan yang dilekatkan di Kaabah tu sampai makan anak-anak makan. Bagaimana agak-agak mujahadah umat Islam ketika du duit tu du ada tuan-tuan? Ramai -tuan? sahabat-sahabat Nabi yang kaya ketika boykot tu berlaku. Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar, Suhib Ar-Rumi, nah, Mus'ab bin Umair. Ini sahabat-sahabat Nabi yang Allah mengizinkan mereka ni kaya gila tuan-tuan. Kaya gila-gila orang macam ni. Suhaib Ar-Rumi disebut. Dia main daripada Rom. Masuk ke, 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 bumi Mekah dalam keadaan dia. Di antara orang yang memiliki harta yang cukup banyak. Tetapi ketika dia memilih untuk berhijrah bersama Rasulullah. Kalau tuan-tuan baca Suhaib Ar-Rumi radhiyallahu anhu. Dia keluar lambat sikit. Sahabat Nabi dan Nabi dah sampai dah di Madinah beberapa hari. Baru dia keluar. Bila dia keluar, pok-pok musyikin dah buat roblok keliling Mekah dah semua pintu keluar dah ditutup sebab depa tahu orang Islam dah keluar ramai dan depa tak mau nak mengekang daripada orang lain pula keluar. Ketika Suhaib Ar-Rumi keluar dengan harta-harta dia, maka dia ditahan. Bila ditahan depa kata wahai Suhaib Ar-Rumi hang nak pi mana? Tak aku nak keluar pi ke bumi Madinah atau ketika tu disebut dengan Yatrib ataupun kota Thayyibah, belum digelar sebagai bumi Madinah. Maka mereka kata tidak boleh kami tidak benarkan kamu untuk pergi. Dia kata tak ni aku, aku bawa harta aku aku tak bawa harta orang lain untuk aku nak pergi. Maka puak-puak miskin dah habis modal dia kata kalau betul hang nak keluar hang kena tinggalkan semua harta hang. Sebab hang mai dulu daripada Rom hang tak ada apa. Perniagaan ni semua dapat di sini. Maka kalau hang nak keluar tinggalkan semua harta hang boleh keluar. Dia peringat bila ugut macam tu dia akan tak jadilah batal lah dia punya Hasrat dah Suhaib Ar-Rumi kata Kalau itu yang kamu berhajatkan Aku tinggalkan semua harta ni Ambil harta ni Aku pi bawa diri Sebab tu kalau tuan-tuan baca hadis hadis yang panjang Bagaimana sebelum Suhaib Ar-Rumi masuk ke kota Madinah Baginda Rasulullah dan juga sahabat Di antaranya Sayyidina Umar Dah menyambut kehadiran Suhaib Ar-Rumi Walaupun waktu tu tak ada Instagram, tak ada grup WhatsApp lagi. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala dah menurunkan wahyu menceritakan bahawasanya jual beli harta di antara Suib Ar-Rumi. Dia mengorbankan harta itu. Allah dah beli dah harta tu. Dia tinggalkan harta nak selamatkan akidah ni. Menunjukkan bahawa dia meletakkan akidah lebih utama berbanding sekalian benda yang lain. Allah dah terima dah. Dan dia terkejut macam mana dia boleh tahu. Lepas tu kalau kita tengok mujahadah tu dah berlaku. Umat Islam dah melalui fasa boykot ni lama dah. Cuma kita bukan nak membalas. Kita bukan wala yajzi bi sayi'atin sayi'ah. Kita bukan nak membalas kejahatan dia pun boykot kita buat naya. Kita dah. Kita cuma mengajak, melaksanakan kita membeli sesama Islam terlebih dahulu. Itu je. Sebab kalau kita tengok kenapa? Di Malaysia, di Malaysia sendiri, sejarah tidak menipu kita berkaitan bagaimana Malaysia telah dijajah oleh banyak benda kalau ikut daripada track record, kita pernah dijajah oleh empat empat kali yang pertama, bagaimana pada tahun permulaan Malaysia ataupun dulu dikenali sebagai Tanah Melayu Malaysia mula digezetkan pada 16 September 1963 dan dijajah pada kali yang pertama kalau kita tengok pada tahun 1511 kali pertama Malaysia mula dijajah. Bermula ketika tu siapa dia? Melalui daripada kerajaan Melaka. Nah pada tahun 1509 nah beberapa daripada pedagang-pedagang daripada Portugis ditahan disebabkan depa mai buat macam undang-undang ataupun negara mereka maka Sultan Mahmud Shah menangkap dan menahan beberapa belas orang daripada pedagang-pedagang Portugis sehingga kan mendapat makluman sampai daripada pihak kerajaan portugis ketika itu dan pada tahun 1511 tentera yang dipimpin oleh Alfonso de Albuquerque nah yang datang dari memakil, mewakili portugis dengan berapa 800 tentera portugis dan 600 tentera india bah ketika itu portugis rapat dengan india melalui jalan perdagangan rempah 1511 ketika tu Sultan Mahmud Syah tak bersedia pun untuk diserang. Ingatkan mai nak sembang-sembang mengopi, menguntek ke apa tu hang kan? tak Tapi Portugis datang Alfonso de Albuquerque mai terus untuk menyerang. Walaupun tentera tu tidaklah terlalu ramai, kalau ikut total up dalam 1400 orang saja. Tetapi bila mai dalam keadaan yang tidak bersedia, maka secara resminya pada 1511, Kerajaan Islam Melaka tumpas dan kalah dengan puak Portugis dan itulah kali pertama dalam sejarah kita di tanah Melayu mula dijajah oleh orang luar maka Portugis menguasai tanah Melayu bukan sah lama selama 130 tahun sampai bila 1641 barulah Portugis diusir keluar dan diganti dengan puak Belanda Cerita macam mana Belanda boleh menawan tanah Melayu ada panjang pula. Bagaimana Belanda datang menghulurkan bantuan ketenteraan dan persenjataan kepada orang-orang Melayu yang dah mula membuat pemberontakan atau dah mula bangunkan semangat untuk menghalau Portugis pada pada dah tempoh pada awal 1600 tu lagi. Sebab tu kalau kita tengok beberapa serangan-serangan kecil dan serangan yang berskala besar dilaksanakan tak berjaya sehinggalah Belanda datang offer secara official. Mailah aku tolong hangpa, kita perambat buang Portugis ni keluar. Na ai mai nak tolong, ha tolong eloklah, tolong sangat. Mana pada 1641 diusir puak-puak Portugis maka diganti dengan Belanda yang menjajah tanah Melayu selama apa? 130 tahun Portugis dan Belanda direkodkan penjajah yang paling lama menjajah tanah Melayu selama 184 tahun daripada 1641 sampailah pada 1824 Penjajahan di Tanah Melayu berlaku sehinggalah mereka pula diusir oleh siapa ketika itu? British. 1824 British pula mai buat hero dan sebabkan Belanda ni dia mai dia kenakan cukai dia dia mengambil sedikit hak-hak kuasa-kuasa sultan di setiap negeri dan sebagainya sehingga akan membangkitkan kemarahan orang-orang Melayu di tanah Melayu ketika tu bila mai British pula dia mengekal dia bawa pada tempoh permulaan awal nampak okey tetapi dalam sudut yang lainnya dia mengeluarkan banyak daripada hasil-hasil bumi di tanah Melayu ini khususnya pada biji timah dan juga perlombongan emas dan sebagainya dia datangkan dengan orang-orang luar ketika tu didatangkan buruh-buruh luar untuk menguruskan biji sektor biji timah adalah datang daripada tanah besar China. Dan ini sejarah. Ini sejarah. Dan menguruskan juga dalam sektor di antaranya estate dan sebagainya datangkan pendatang-pendatang daripada India sejarah sekali lagi sejarah maka berlaku peristiwa itu Mereka datang dalam keadaan daripada 1824 dan bangkitnya pula lagi sekali kemarahan dan kemarahan orang-orang Melayu ketika itu di antara negeri-negeri bersekutu dan sebagainya mula dah berbincang macam mana timbulnya tok-tok guru kita tok janggut naning dan sebagainya Mereka bangun untuk nak men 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 mendapatkan semula hak pemilikan Cuma ketika tu sangat minimal disebabkan kekuatan dan ketenteraan mereka sangat terbatas. Maka British menjalankan, kalau tentang perasaan ini dipanggil dengan Imprisma Barat. Kempen yang mereka jalankan, mereka menawan sebahagian besar daripada komuniti di Asia Tenggara ini. Dan bagaimana lamanya British menawan selama 133 tahun sehinggalah kemerdekaan 1957... Dalam tempoh tersebut ada empat tahun mereka pernah diusir keluar pula pada tahun pada Perang Dunia Kedua 1941 sampai 1945. Tiga Perang Dunia Kedua. Jepun datang pula dengan mesej dia kata ASEAN for Asia mudah mudahlah orang Asia terima sebab kita dah ada sejarah beratus tu dengan pokok-pokok ni duk kena tipu orang kulit putih, maka kita menerima Jepun. Jepun pun buat kezaliman juga. Tapi kita ambil buat di tanah halau British ketika tu. Tapi ketika perang dunia kedua Adolf Hitler mati dan perang dunia kedua Jerman dan Blok dia semua kalah, maka Jepun pun keluar. Surrender dan British kembali balik. 1945 itu sambung penjajahan di tanah kita sampai diberikan kemerdekaan. Ada satu fakta yang mungkin kita terlepas ingat pada 21 Januari 1948. Berlaku satu bentuk perjanjian Persekutuan Perlembagaan Tanah Melayu. Tuan balik baca. Saya bukan nak ajak untuk kita bawa kebangsaan. Tidak. Cuma nak cerita tentang bagaimana hak yang telah disepakati lama dah. Perlembagaan yang dibuat dan disain pada 21 Januari 1948 itu pada hak yang pertama perbincangan dah jelaskan Malaysia adalah negara rasmi Islam. Hak yang kelima jelas menceritakan bagaimana keistimewaan hak orang Melayu di tanah Melayu. Adapun sebegitu kita membenarkan bagaimana bangsa dan agama lain untuk bebas hidup harmoni di negara kita. Maksudnya hiduplah tak ada masalah sampai lah bagi kita tak ada masalah lah. bagaimana mereka nak beroperasi dengan keagamaan mereka silakan tafadhal masykurah cuma pastikan lakum dinukum waliyadin itu je dah kamu jangan kacau agama kami kami jangan kacau agama hampa Settle Itu je Tapi nampak hari ni dah mungkin Agak pelik dah berlaku Sedikit demi sedikit mula Tidak kira lah pada parti mana pun Maka janganlah duk kacau Dan kita mula untuk nak Menidakkan hak-hak yang telah kita sepakat lama Tidak salah untuk bertolak ansur Tapi janganlah ditolak beransur-ansur Maka kita datangkan kempen Buy Muslim First ni untuk apa? Untuk nak kembalikan hak ikuti pemilikan ekonomi orang Islam 60% adalah orang Islam Maka pemilikan kuasa membeli sangat besar Lepas tu bila kita bawa ni isu untuk kita ketengahkan tulisan Jawi Tulisan Jawi tu asal tulisan Tanah Melayu Kenapa kamu nak nafikan? Kalau di Indonesia, tonton di Indonesia Bangsa apa sekalipun wajib kena bercakap dan fasih bahasa Indonesia sampai saya tak boleh kenal dia ni bangsa apa dia mula cakap bagi kita ni fasih seketui-seketui bahasa Indonesia dalam pertuturan harian dia setiap negara malah kalau tonton tuan Jepun sampai hari ni dia tak ajak pun untuk menguasai bahasa Inggeris dia ajak UP sampai NUP sekarang tengah persidangan PBB kan Wakil Jepun masih cakap Jepun. Lantak pi hangpa tak faham, biar translator. Tapi dia masih mengekalkan bahasa dia. Pada dia dia meng mengutamakan bahasa ibunda dia. Apa yang dia bawa? Dia kata nak tak perlu belajar bahasa lain pun kita boleh berjaya. Bukan kata salah kita belajar. Saya sendiri pun buat degree dalam bahasa Inggeris. Tapi dia nak abang kata boleh je. Kita nak bawa balik, tengok-tengok, kena tentang, punya teruk. Eh, kita kata, siapa pula dah? Bukan kita suruh mereka wajib mengucap kalimah syahadah. Nak bawa balik tulisan jawi je. Oh, dia kata, tak boleh, kita akan buat buekok besar-besaran lah apa semua. La ilaha illallah. Kalau betul, -betul yang pernah lawan, mana-mana produk muka Islam, buang semua tulisan jawi. Halal pun tulis dalam bahasa lain. Kenapa tak mau buat macam tu? Dan lebih kita geram bagaimana banyaknya produk-produk bukan Islam digunakan nama Islam banyak gila tuan-tuan katanya buh lah nama lain ada je produk yang bukan Islam yang buh nama bukan Islam yang berjaya je biskut hapsing kan produk orang bukan Islam dia buh nama tu ada tak orang beli ada je tak ada masalah apa tuan-tuan makan saya pun makan tak ada isu apa kenapa kamu nak menipu menggunakan nama orang Islam bihun cap masjid oh sedap nama orang no maka macam makan tu macam dapat pahala berjemaah 27 27 pahala tu pula cek-cek balik lah orang bukan Islam patutlah yang duk marah sangat orang duk bawa Islam apa semua ni yang bu lah bisk, bihun cak tokong ke cak gereja ke maksud ikut simbolik kepada agama masing mesti lah kan buat oh, tak bu but dia tahu kuasa pemilikan pembeli yang paling banyak orang Melayu Islam bu nak jenama produk safi beras cak rambutan bu lah beras cak lain Kat rebah rambutan kan simbolik dengan orang Melayu kan? Ha? Lepas tu kata hari ni, bukan kita nak boykot produk bukan Islam. Tak. Cuma kita meletakkan keutamaan membeli kepada produk Islam. Sebab bila tuan-tuan dan saya hilang ikuti ekonomi, tuan-tuan boleh sembang aje terbang je lah. Sembang di kedai kopi, tepuk meja terangkat pun. Tengok-tengok, ekonomi kita tak ada. Tuan-tuan cuba -tuan buka, buka dalam bursa saham, cuba tengok sekarang, cuba buka website MITI. Menteri Perindustrian ni kan Miti ni untuk pemilikan saham Cuba tengok Pemilikan Bumi Hak Bumi Putra Dalam pemegang-pegang Sepegangan saham saja tuan-tuan Tak sampai pun 20% Tak sampai 20% Dah lah foreigner dah pegang separuh Lepas tu Di Malaysia pula Non-Muslim pegang More than 70% Daripada yang kita miliki Habis tuan-tuan agak-agak Maka polisi-polisi tertentu Yang besar mereka ada autoriti. Sebab tu kalau tuan-tuan perasan beberapa bulan yang lepas dikejutkan dengan satu isu seorang tycoon besar dalam ekonomi Malaysia. Dia keluarkan statement yang agak sensitif dan pada saya membangkitkan kemarahan banyak daripada orang-orang tentera dan juga polis. Tapi disebabkan status dia sebagai billionaire. Status dia tu sebagai billion dia keluar statement pada kata askar di Malaysia ni cuma makan dan tidur, perhabis duit. Jadi kita hantar semua askar-askar ni masuk di Felda, pergi kutip buah. Pergi kutip buah tu, senang. Tidak duk buang duit dah, duk bagi makan, tidur. Tuan-tuan, ni -tuan, terahmati Allah. Tengoklah fakta sebelum keluarkan perkataan tersebut. Sakit tuan-tuan, tentera-tentera tu. Ni ayah-ayah kita ni mungkin ada bekas-bekas prajurit, bekas polis dan sebagainya. Kamu ayah-ayah kita melalui fasa sebelum merdeka. Ada yang melalui fasa tuan-tuan walaupun merdeka pada tahun 1957, PKM itu masih wujud sampailah penghujung tahun 80-an. Komunis itu wujud di Malaysia ketika sampailah hujung 80-an barulah secara rasmi Cimping menyerahkan senjata dan tak berlaku dah apa-apa pembunuhan. Awal 80-an masih berlaku pembunuhan tu di Pengkalan Hulu, di Gerik dan sebagainya. Pada waktu 7 malam kefiu berlaku, tidak boleh keluar ketika tu secara rasmi nampak macam merdeka hakikatnya belum lagi sebab masih ada pemberontakan pemberontakan kecil dan ada pembunuhan pembunuhan yang dibuat ketika tu dan ayah saya pernah menjadi imam ada beberapa askar yang ditembak pada waktu malam 4 ke 5 orang ayah kata sampai semayang tu darah meleleh keluar um, tuan ketak kaki ni tahun 80-an awal 80-an tiba-tiba dikeluarkan satu statement dia kata apa Askar ni cuma makan tidur pemalas. La ilaha illallah. Dan dia kata ramai sangat tuan-tuan sejarah baru ni di parlimen dibentangkan. Populasi tentera Malaysia adalah populasi yang paling rendah dari sudut dunia. Thailand memiliki dalam seribu, dia ada 4.8 tentera. Thailand. Thailand duduk pada kedudukan tercorot yang kedua. Maksudnya, dari segi nisbah, populationnya tak padan sepatutnya lah kita kalau Thailand 4.8 dah dikira rendah kita 4.4 lagi rendah daripada tu Singapura, daripada seribu dia ada 16 orang itu tidak termasuk macam kita panggil yang diwajibkan kan semua kena masuk ke khusus ketenteraan selama 2 tahun dia setahun dia tu macam kita panggil PLKN dulu kan ha, dia pun wajib sama macam Korea dia wajibkan hang pelakon ke hang siapa dia ke wajib masuk kepada ketenteraan dia macam watanyah dia lah wajib tapi yang Formal punya tentera ada 16 daripada seribu orang. Ramai tuan, tuan Israel ada 170 daripada seribu orang. Tiba-tiba kita cuma ada empat daripada seribu ni dia kata ramai. Maksudnya seorang askar perlu menjaga 250 orang. Ramai ni tuan-tuan. Itu pun masih dikeluarkan perkataan-perkataan yang membangkitkan hasutan yang macam ni. Eh hey, tuan-tuan. Dia kata kita tak ada function. Dia kata sebab mana kita berperang. Oi tunggu perang baru nak buat askar ke apa? Tuan-tuan, dalam surau tuan-tuan ada tak fire extinguish? Tengok pintu belakang tu ada. Pintu nak keluar ni ada. Kenapa wujudnya fire extinguish? Adakah digunakan setiap hari? Kan memang polisi setiap hari masuk tu, imam masuk-masuk dia akan spray dulu. Oh, lepas tu dia letak balik, baru dia pergi azan. Ada? Tuan-tuan, so, bila last tuan-tuan guna fire extinguish tu? Bukan tak ingat, tak pernah guna. Tak pernah guna sebab tuan-tuan tahu kegunaan dia Bila? ketika berlakunya kebakaran. Samalah fungsi tentera. Tak ada perang, takkan saja-saja keluar nak main, main keluar pekan kot syahlam ni duduk dalam tembok orang kot. Dah kata lama tak perang cemuih. Dia kata jomlah kita main dua tiga biji atau kebaik tembok dua tiga bangunan masuk balik. Tuan-tuan tu gelok orang panggil tuan. Dah tak ada apa-apa. Mereka bersiap siaga lah. Pergi kursus, training dan sebagainya adalah tugas-tugas rutin harian dia. Tahun 2, 3, 4 tahun lepas ketika berlakunya peristiwa hal hak datu. Nampak tak tentera? Maka mereka baru beroperasi. Dan sampai sekarang eskom dan sebagainya ada kon dilancarkan pula regimen sempadan. Best saya majoriti adalah regimen sempadan. Sebab kami best 2012. Bila lahat datu berlaku, maka kerajaan tubuhkan kor baru, ay, regimen baru, regimen sempadan. Maka majoriti yang masuk regimen sempadan. Jaga sempadan. Maka ini Takkan tak ada tak ada apa-apa pun nak pergi keluar buat cari pasal tu tuan tak ada pasal lah orang panggil. Maka perkataan tu menyakit dah. janganlah buat keluar statement macam tu patutnya story terang lah kata ustaz. Sampai kata, saya tanya best best kata ustaz perkataan tu oh, kata kalau ada depan mata tu dia kata kalau tak ada undang-undang kami buat lah dia kata. Dia kata kalau tak ada undang-undang dia kata kalau berperang tak ada siapa untung tu tuan. Tu. Saya ulang statement saya kalau berperang tak ada siapa untung. Ramai saya tengok anak-anak muda dok keluar statement kan. Kami tak samak 13 Mei, 13 Mei. Ish. Senanglah fikir macam tu. Tuan-tuan, kalau berlakunya benda-benda yang macam tu, semua pihak rugi. Dia tidak ada win-win atau win-lose. Dia ada lose-lose situation. Bila berperang, habis semua tuan-tuan tak boleh main mengaji. Akan berlakunya kefew. Tak boleh keluar rumah sekian-sekian. Perniagaan akan jadi jam. Habis ni tutup habis be, peniagaan-peniagaan orang tak mahu ni berniaga sebab satgi orang boleh main ikut main ikut terhadap pecah dan sebagainya. Cuba tengok mana mereka-mereka yang sedang bergolak sekarang. Untung ke rugi? Rugi. Konon-kononnya kami nak ambil alih kerajaan ni, kami nak buat ni sebabkan memang dia dia salah. Tapi kadang-kadang kita menggunakan juga jalan yang salah, salah bertemu salah, pakat habis kalah. Tak ada siapa untung. Yang pihak kalah mungkin dia akan rugi nyawa. Yang pihak menang akan rugi duit, dan akan rugi masa. Habis membantukan banyak benda. Jangan seronok tengok anak-anak muda kemas. Kita jom kita tiup gendang. Jom kita tiup semboyan untuk kita balikkan perkauman punya pergaduhan dan sebagainya. Ambil sembang. Hang pergi daftar watan ni dulu tengok. Duk dua minggu tengok dalam hutan tu. Ni hujung tahun ni akan ada CIW. Counter emergency Warfare. Ha, duk dua minggu tengok. Kalau agak lepas api hamba rumi. Tapi kalau pergi seminggu pun riau balik tak sorok sembang gajah terbang lah. Seronok kadang-kadang tengok dia membangkitkan tiupan-tiupan tu nak bawa kepada pergaduhan, pergeli, bawah semua ni tu apa, apa. Tak ada siapa untung. Secara peribadi saya pernah tengok di Mesir. Saya dilantik sebagai ketua keselamatan pada tahun 2013 di sana. Ketika berlakunya pergolakan. Tembok menembok bom dan sebagainya. Bila saya sampai di Mesir, kedutaan tengok ada background tentera, dia minta untuk buat SOP, untuk pelajar PXM. Al-Azhar, walaupun di sekitar tu diisytiharkan darurat, Al-Azhar jalan pengajian macam biasa. Oh, tentu tuan Kita jerebu 200 pun cuti seminggu. Tak salah lah untuk kesihatan. Tapi nak buat Al-Azhar ni, tak gila lah. Kira perang ni, dia keliling ni mati 3-4 orang. Dia jalan, paksa macam biasa. Saya pun terlibat bila dah Kedutaan minta panggil, saya pergi, tak, saya kata tak apalah sebab terlibat juga pelajar tu adalah isteri saya, gila, bini, ingat, ingat senang nak boleh dapat bini. So, saya pun terlibat, saya buat SOP apa semua dan Allah takdirkan ada satu kejadian depan mata, pembunuhan berlaku. Tuan-tuan, jarak dia mati, budak tu mati, tak sampai 10 meter dengan saya. Dia cuma pegang sepanduk yang bersimbolkan rabah ketika tu, syumpat ni. Pegang sepanduk ni ya, tuan-tuan, polis ambil senjata, angkat tembok depan saya ni. Dah mati dah dia kena tembak dalam keadaan dah, dah memang nak mati dah polis ambil contoh katok kepala pula sampai pecah. Saya tuan waktu tu kira kalau saya dah nak suruh saya ceramah bab jihad waktu tu ni keluar anak tekak ni punya semangat. Tapi bila tengok kematian jadi depan mata tuan-tuan seminggu balik tak boleh makan nasi. Ketak ni nak cakap tak reti. Baru kita tahu sembang gajah terbang ya. Dalam hati bukan takat taman tuan-tuan ni ada mungkin ada taman botani dah ni. Tuan-tuan, kita takut jangan duduk sembang. Jangan. Jangan minta berlakunya peperangan. Jangan minta berlakunya permusuhan, pergaduhan. Jangan. Tak ada siapa untung. Cuma apa yang kita mampu buat lah kembalikan kuasa pemilikan ekonomi. Itu je. Siapa lah pada orang Islam. Bila kaya kalau orang Islam yang pertama, dia bayar zakat. Dia selesaikan rukun Islam yang ketiga bagi dia. Dan kita sebagai salah seorang penyumbang, Nabi sebut dalam hadis akan ditanya kepada seorang manusia itu, tentang harta mana Min ainaq tasabahu Wafima anfaqahu Pada mana kamu dapatkan harta kamu Dan pada apa kamu belanjakan harta kamu Hari ini Kita ambil berat Daripada duit mana kita dapat Tapi kita tak ambil berat Wafima anfaqahu Pada apa yang kita belanjakan Ketika kita beli pada orang bukan Islam Sedangkan ada orang Islam Ketika tu tuan-tuan Allah tanya tuan-tuan Kita nak jawab apa Anfaqahu ini Oh saya beli ni sebab produk ni lebih berkualiti Kalau ada jawapan silakan Tapi saya rasa dari sudut kualiti pun tidak lari jauh Dan janganlah pun orang Islam itu mengambil kesempatan Isu yang berlaku sekarang Bila tengah duk berlakunya semangat ni Orang Islam sendiri ambil kesempatan Orang main repair kereta dia Repair kerosakan kecil dia Dia pi cah sampai harga lebih kepada beli kereta BMW biji pula dah Oh ni rosak banyak ni Bukan bocok ni lah. Ya, hak ni putih, hak ni rosak ni sekejap. Kadang-kadang tu menjadi stigma yang orang trauma tu. Maka tengok balik dalam dalam sejarah Allah. Dan satu bentuk tuan. Saya 10 minit lagi. Sejarah. Nanti tuan balik tengok tentang macam mana. Sebab ni saya nak kaitkan dengan statement Statement yang agak tidak baik tadi lah yang dia kata askar buat ni apa semua. So askar pergi tanam pokok lah senang apa semua ni kan. Pada tahun 1967 ada satu sejarah yang berlaku sampai hari ni. Tonton balik ingat nama ni namanya Eli Cohen. E L I nama nama betul dia Eliahu Cohen. Tapi dia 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 di shortkan menjadi nama Eli Cohen. E L I C O H E N. Tonton tulis dulu. Satgi tonton balik baca pasal dia. Siapa dia Eli Cohen ni? Eli Cohen ni diiktiraf sebagai Mossad yang paling berjaya dalam ketenteraan Israel. Mossad ni adalah tentera gerak khas dia. Kalau kita panggil komando, kalau udara kita panggil paskal, kalau uh, Navy kita panggil Pascal Tapi untuk tentera Israel Unit khas dia disebut dengan Mossad Mossad Yang intelligent lah memang Mereka ni ada training khas Kalau macam kita ni macam di camp Sungai Udang Di Melaka tu kan Khas mereka ada training mereka ni Memang very tough and very power Jadi Eli Cohen adalah tentera daripada Mossad Dan dia diaktiraf paling berjaya sepanjang zaman Apa sumbangan dia? Sumbangan Eli Cohen Eli Cohen ni sejarah dia, dia lahirkan pada tahun 1824 dan dia duduk lama dalam ketentera Israel dan dia terlibat dalam ketika mana berlakunya perang saudara ataupun konflik di bumi Mesir. Dia sebagai orang yang mencaturkan agar kerajaan Mesir itu bergolak. Pada tahun 1952. 1954 dia pernah ditangkap dan dilepaskan sebab tidak ada bukti. Sebab dia ni berkacukan. Mak dia Yahudi, bapa dia adalah Mesir. So dia ada muka Arabian. Dan dia fasih bercakap Arab. Kalau tuan-tuan perasan dalam tempoh itu, dalam tempoh ketika mana Mesir pada tahun 1956 melancarkan kempen anti-Yahudi, anti-Jews. Mesir pernah lancarkan. Maka Eli Cohen dan ramai pokok-pokok -pok Yahudi lari keluar. Dari meninggalkan Mesir dan kembali mereka ke Israel. Ketika tu, Maka Israel mula merancang untuk meluaskan kawasan jajahan mereka di antara target yang mereka nak dapat kat adalah Bukit Golan Tuan berat sikit tajuk dia tak apalah tapi kita nak ambil faham ada kaitannya dengan Malaysia nanti jadi bila Papua Israel fikir mereka berbincang mereka tidak ada kemampuan untuk menentang tentera Syria sebab ketika tu tentera Syria sangat kuat kuat ketika tu 80-an, 50-an, 60-an sangat kuat mereka dah cuba berkali-kali mereka nak dapatkan Bukit Golan tak dapat maka mereka berbincang The only way yang kita boleh dapatkan menawan Bukit Golan adalah kita rosakkan tentera syiria daripada dalam. Tak adalah. Maka Eli Cohen volunteer untuk menjadi spy ataupun dia special branch untuk masuk, menyelinap masuk sebab duduk dalam tentera tu. Duduk sebagai orang yang ada autoriti berbincang soal ketenteraan di syiria. Apa yang dia buat? Maka di PBD di Argentina bersahabat dengan general ketika tu namanya Amin Al-Hafiz general yang memimpin tentera Syria Eli Cohen memulakan perancangannya dengan dia menjadi seorang businessman yang berjaya dan dia menyertai dan dia kata dia ni dia menggunakan nama Kamil Amin Sabit tuan-tuan tulis Eli Cohen dia akan cerita semua dan filem pasal Eli Cohen dilancarkan 6 September lepas baru je 2 minggu lepas Yahudi buat nak cerita tentang berjayanya dia ni difilemkan toy tulis tu eh Eli Cohen tengok cerita pasal dia cerita sejarah macam mana dia rosakkan tentera Syria ini sejak novel ada dan difilemkan dia masuk menggunakan nama dengan nama Kamil Amin Sabit menggunakan pasport Syria maka bila dia ni sebagai orang businessman yang berjaya depa buatlah dia jadi sebagai businessman berjaya maka general ketika tu nak terlibat dengan politik Amin Al-Hafiz Maka dia perlukan Ankle ataupun orang-orang support dari sudut ekonomi Sebab nak menjalankan kempen part Parti Bas-bas ke bu'us ke ketika tu Adalah tuan-tuan tengok nanti Maka Terlibatlah pada tahun 1960 Eli Cohen terlibat masuk dalam kerajaan Syiria secara rasmi disebabkan General Amin Al-Hafiz dilantik sebagai Presiden Syria pada tahun 1963 sampai 1966. 4 tahun. Jadi dia ni kawan baik. Dia Eli Cohen kawan baik dengan General ni. Dan dia Eli Cohen dicalonkan sebagai calon Presiden kalau dia tidak ditangkap. Dia ni. Tapi perancangan dia bukan nak dapat sebagai Presiden. Perancangan dia, dia nak rahsia ketenteraan syiria. Sebab tu dia minta portfolio yang dia nak. Adalah dia minta untuk dia menjadi official advisor Ministry of Defense. Dia menjadi penasihat rasmi untuk Kementerian Pertahanan. Secara rasmi dilantik keluar surat apa semua sebabkan dia ni orang politik apa semua kenalah bagi jawatan kat dia satu maka dia tak mau jawatan lain dia nak jawatan tu disebabkan dia ada perancangan yang lain. Tonton bayangkan hebatnya perancangan dia 1960 mula masuk Syria 1963 dia dah dapat portfolio yang besar macam tu. 3 tahun sahaja. Tonton perancangan Yahudi memang gila-gilalah orang kata. Dia dah mula buat. Kita dah bincang tak ilmu inati, plus semua tu kan. Ya, memang wujud. 1964. Ketika dia dah memegang jawatan dalam ketenteraan, semua rasa ketenteraan dia dah ada dah. Tahun 1960-an, Syria membeli persenjataan baru daripada Soviet Union. Yang jauh lebih canggih daripada Israel, yang benda itu dirahsiakan. Tetapi maklumat semua dah dapat kepada puak-puak Israel. Apa statement yang dikeluarkan? Dia mengarahkan tentera-tentera Syria yang duduk di sekitar Bukit Golan. Mana-mana bangka dan kem persenjataan yang ada ditanam pokok disebabkan Bukit Golan terdedah dengan cahaya yang sangat panas dan terik. Maka Eli Cohen dia datangkan dengan satu idea. Dia kata kita dah lama tak berperang dan pokok-pok Israel dah tak berani dengan kita lah. Jadi kita tanam pokok pada mana-mana kem askar dan bangka-bangka bawah tanah ni. Sebab Bukit Golan nak berperang dia kena naik sampai atas pokok-pokok Israel gagal disebabkan nak naik tu banyaknya periuk-periuk api dan bangka-bangka yang ada. Maka berkali-kali gagal. Maka Eli Cohen datangkan dengan idea tanam pokok pada setiap daripada kem-kem atau bangka kita. Mudah untuk kita berlindung. Kalau nak berperang dan sebelum berperang, jadikan perlindungan shelter daripada panas. 1964 secara rasmi, tentera Syria disibukkan dengan sektor pertanian ataupun penanaman. Patutnya hujung-hujung minggu pi kursus stoppage senjata, kursus pasal peluru, kursus pakai ins insurgency warfare, pasal peperangan moden dan sebagainya. Tapi askar ketika tu disibuk ke apa? Cuti-cuti pi buat apa? Kursus baja organik. Kursus macam mana nak adun tanah hitam, tanah gambut lah segala mak nenek, korok apa semua ni. Dia panggil dalam istilah rule of distraction mengalihkan pandangan disibukkan dengan benda-benda yang lain maka percaya atau tidak yang dia panggil Islam yang, yang digendong berciciran yang apa dia? Habis kurang tu lah tuan-tuan faham kan? Nak bawa pun sahabat dua-dua tak dapat maka berlaku pada keteteraan Syria ketika tu 1964 sampai 1967 secara rasmi tuan-tuan balik dalam peperangan dia panggil Six Day War secara rasminya Bukit Golan didapati pemilikannya kepada Israel secara mutlak sampai hari ini sebab tentera tak bersedia tentera sibuk sibuk duduk tanam pokok saja training tak pi tak fit tentera dah mula ni maka dalam keadaan tu diserang dalam keadaan yang tidak bersedia dan maklumat semua dah dapat dah nak serang senang je depa punya tanda aras kat mana ada pokok kat situ camp dia kat mana ada pokok itu bunker dia kat mana ada pokok situ jangan pi sebab Eli Cohen dah atur dah perancangan tu. Eli Cohen ditangkap pada tahun 1965 sebelum Bukit Golan ditawan. Nah, dan dia mati digantung di Damaskus pada 18 Mei 1965. 65. Tapi semua maklumat itu dia dah bagi dah. Sebab tu dia diiktiraf sebagai spy paling berjaya dalam sejarah ketenteraan Israel sampai hari ini. Sebab dengan jasa dia, dia berjaya mendapatkan Bukit Golan dan yang paling worst, dia merosakkan tentera syiria dari dalam dengan arak, judi dan juga zina ketika dia semua memegang portfolio yang besar dalam mass night syir, ketenteraan syiria pegawai-pegawai dia dia memudayakan dengan budaya rasuah dia yang bagi nah ni nah ambillah duit ni apa tak sauduk ni apa semua dan dia bawa perempuan-perempuan masuk terlibat dengan zina dan terlibat dia dengan arak tuan-tuan baca sejarah ni bukan saya cerita ni sebab saya cerita sebab saya pernah belajar waktu dalam tentera Cuma nak ambil ambil pengetahuan tuan-tuan balik detailkan sebab ada banyak study case tentang kejayaan Eli Cohen. Kita bukan nak sudut pandang sudut kejayaan dia. Pada Israel dia berjaya, pada kita kita kalah. Satu bentuk penghinaan. Tetapi wajib diambil iktibar. Ketika statement dikeluarkan 2 3 bulan lepas di Malaysia, Seolah-olah statement yang sama. Dua kemungkinan. Yang pertama, dia tiru Eli Cohen. Yang kedua, Eli Cohen tiru dia. Tu jelah. Nah, tuan-tuan berhati-hati. Kita yakin ada perancangan-perancangan tertentu, tetapi apa yang mampu kita buat? Tuan-tuan nak pergi perang tak ada siapa-siapa untung, maka berperang dengan ekonomi. Pegang kuasa ekonomi. Pegang kuasa ekonomi baru boleh sembang. Ni nak hmm, sembang apa kita pun jam. Kan, nah, lu PTPTM pun bayar tak habis lagi. Kan, nah, usahlah usaha kita usaha. Dia kata, "Lah ustaz, saya ni bukannya beli banyak pun ustaz, saya bukan orang kaya tapi tetap tuan-tuan membeli. Walaupun seminggu tuan-tuan beli apa? Saya saya beli sikit ya ustaz, saya beli RM100 ya, RM100. Kalau sebulan 4 minggu dah RM400. Kalau 100 orang RM40,000. Kalau 1000 orang dah RM400,000. Bayangkan di Shah Alam ni banyak mana. Saya bercerita cerita satu benda tuan-tuan. Kalaulah seluruh masjid dan surau di Malaysia kita ada satu bot yang kita khaskan untuk kita senaraikan seberapa banyak, seberapa mu mungkin senarai-senarai peniaga Islam yang ada dalam khariah kita. Maksudnya, kita jadikan betulkan mentaliti orang kalau you musafir, benda pertama apa pun dia nak cari, you pilih masjid. You pilih surau Akan ada satu bentuk galeri info yang dalam tu kalau kereta rosak, kita senaraikan ada tujuh kedai-kedai orang Islam dalam khariah. Tu, main surau tuan-tuan ada satu bok khas dalam kawasan seksyen 9 ni. Di kawasan surau sekitar itihadiah ini, berapa banyak kedai pomen orang Melayu Islam kita? Mungkin akan timbul stigma orang bukan Islam kata, Oh mana cik buat aku tu? Awak ampun boykot kami, kita kata senang. Kita tidak bawa soal kebangsaan. Hang ni Cina, hang India, hang Melayu ke, hatta Melayu sekalipun. Iban ke Kadazan ke, kita nak yang Muslim dulu. Oh macam mana aku tu kami senang eh ucap kalimah syahadah abang dah. Eh lah masalah. Kalau tak mau, tak mau tak apalah kami bukan bermusuh dengan hangpa, kita kawan ke, tak ada masalah. Kalau tak ada kat sini kami pi lah kat hangpa. Dah hangpa buat lama dah kat kami. Tak usah duk Bayangkan depa main nak cari kedai pomen. Oh ni ada kedai Mahmud berapa sekian? Jarak berapa? 2 km dari surau. Nombor telefon berapa? Bayangkan kalau lah kawan tu pi, pi di kedai dia kata ni kedai, ni daripada mana? Saya daripada Sungai Petani. Eh macam mana boleh tahu kedai? Tadi pi surau dia tengok di abang ni ada kedai abang ada sekitar ni. Tuan-tuan agak-agak kalau 10 orang pi benda yang sama, owner tu segan tak kan Insya-Allah segan mana tahu tengok-tengok dia akan jadi jemaah tetap di surau kita insya-Allah. Homestay, berapa oh, banyak homestay ni? Ada banyak ni homestay kita-kita ni. Ha kat Orang main singgah semayang, tu boleh main cari. Nak cari homestay mana tak tahu, telefon di sini je kita nak buat app semua tu mungkin agak batas kalau boleh buat lebih baik saya buat dah app untuk darah mutada macam mana kita himpunkan orang-orang kalau tuan-tuan nak boleh tolong buat saya tak minta cas apa-apa pun ambil lah saya minta staff saya buat je kat tuan-tuan masukkan semua apa uh, ni peniaga-peniaga Islam kita dalam satu app dan buka je tuan-tuan boleh cari dah nak nasi ayam tuan-tuan nak nasi lemak pagi-pagi pun dia boleh bagi nasi lemak paling sedap di dunia nasi lemak tak sedap di dunia boleh buh Betulnya hutan kena ada lah info-info tu kan jadi one stop center sebab Nabi ketika masuk di Madinah Nabi membina masjid dan menjadikan masjid itu one stop center. Sebab tu adanya Darus di Masjid Nabawi. Darus ni apa? Penempatan untuk golongan-golongan asnaf disebabkan pada permulaan awal Islam tidak ada zakat lagi. Syariat zakat adalah pada tahun 2 Hijrah. Tapi Darus dah tertubuh ketika tubuhnya Masjid Nabawi. Orang musafir, orang yang ke, tak ada suami, anak-anak yatim, fakir miskin, duduk di dalam sofa. Sebab apa? One stop center pada mereka. Orang musafir boleh tidur di masjid surau, ada rumah transit dia. Oh cantik. Tak payah sedia apa-apa, sedia katil je untuk dia rehat apa semua sebab mungkin dia nak duduk hotel, duit tak ada. Allahu Akbar. Jadi kan pusat info lah tuan, bukan saya nak ajak tuan dah yang duduk dalam ni semua hebat-hebat belakang dah. Tapi anlangkah cantiknya kalau kita boleh endorse perkara tersebut. untuk kita bantu peniaga-peniaga orang Islam ni. Kedai ayam ada berapa orang bukan orang Islam sendiri. Di Shah Alam saya yakin mudah untuk cari peniaga Islam. Tapi di beberapa tempat-tempat yang lain yang sekarang dikuasai dari sudut perniagaannya oleh orang bukan Islam, kedai runcitnya, hardware-nya dan sebagainya Still ada orang Islam, tapi kita dah didiskriminasi. Saya peribadi, saya ada hardware, saya sendiri. Sebab saya construction, saya dibangun construction. Kita diskriminasi lama dah. Dulu saya tak tahu, terus boleh pergi ambil ke negara China. Sekarang semua saya direct sana. Dulu kita ambil dengan retailer di sini. So, harga bila saya check, perbandingan memang jauh. Saya dapat dengan harga lantai, contohnya semen saya dapat dengan harga RM11. Bila tanya peniaga yang bangsa lain, dia pun dapat RM10. So saya heran macam mana dia boleh letak harga sebelah 11 hanggit, harga si, harga lantai kita. Bukan boleh bincang harga syiling lagi. Kita harga lantai tu sebelah 11 hanggit, dia letak sebelah 11 hanggit. Kita fikir macam mana boleh dapat untung sebab kalau fikir beli kuantiti sama kita ambil dengan dia. Oh patutlah. Ni ni ni, ni sedang berlaku. Kadang-kadang kita marah kenapa orang Islam kita kedai niaga mahal Kita kena faham dulu kenapa dia jual mahal kadang-kadang. Janganlah yang ambil kesempatan kesempatanlah tapi dari sudut situasinya berlaku. Apa dia lagi di antaranya kedai-kedai uh, Missionary Missionary barang-barang kita nak beli grander Nak beli tu kan Itu pun didominasi Tapi sekarang Bila market Negara China Buka untuk open market Banyak Terkesan dengan Negara-negara di sini Sebab kita dah ada direct access Tonton tak perlu pergi China Tonton boleh beli barang Dengan harga yang sangat murah So benda-benda macam inilah Bawa balik insyaAllah dan walaupun tuan-tuan rasa saya belanja 500 sebulan, bayangkan 500 tu tak kecil lah tuan-tuan lah. Kalau gabung ramai-ramai, version 1 is better than version nan. pegang itu kita mulakan hari ni lebih baik daripada kita tak mula langsung better late than never biar lambat biar tak ubah langsung bawa tuan-tuan BMF ni jangan jadikan hangat-hangat teh ayam lah sebab sejarah kita banyak kali dah hangat-hangat teh ayam kerap sungguh Boekok 3 minggu dan dia habis boykot dia pi borong 3 minggu punya barang dan tuan-tuan tengok lah kesan dia harga dah mula turun monopoli dah mula pecah Harga minyak RM20. Sekarang boleh jadi RM13. Tentu agak-agak dia masih untung kalau dia tak RM13 tu. Masih untung. Habis selama ni dia untung banyak mana? Bila demand itu berlaku rendah, maka dia terpaksa diskaunkan. Ini konsep perniagaan. Mana? Tapi demand tinggi, supplier kurang, maka dia ada kuasa untuk tentukan berapa harga. So sekarang kita beralih, kita bukan tak beli. Tuan-tuan bukan kau tonton tak makan nasi langsung dah, makan carbonara lah ni. Beli juga beras, makan beras juga. Kau tonton tokok plastik. Beras juga, tapi tuan-tuan beralih kepada beras yang Islam. Beras Faiza, beras berapa apa yang nama-nama yang kita tahu yang memang pemilikannya Islam kan? Bukan kita tak makan beras langsung. Oh, minyak dak. Kita goreng tak pakai minyak. Biar hitam kali, lekat di belanga pun tak apa. Dengan syarat kita nak membangun kata kita beli, cuma kita beli yang Islam je dulu. Tak ada. Beli yang bukan Islam, tak ada isu pun. Oh, dia kata gutu habis ni, telefon ni habis tak boleh pakai dah. Sebab mana orang Islam buat telefon, nah, jangan ada buat gelong sangat. Hak benda yang tak ada tak usah dok pasalah. Tak ada kereta-kereta apa semua ni tak boleh dipakai Facebook tu, Mark Zuckerberg, Yahudi punya. Tutup. Saya kata benda yang dia boleh dijadikan sebagai alternatif. Ada ayak, botol ayak ni. Ada apa? Ada pilihan untuk kita beli. Kalau yang baik, apa dia? Gau, ayak gau. Usahakan walaupun kita rasa macam kecil. Walaupun cuma ayak mineral. Usahakanlah insyaAllah. Dan biarlah jadi seperti burung yang cuba memadamkan ketika Nabi Ibrahim AS dibakar. Walaupun dia tahu hakikat tidak akan memadamkan api dengan secara adat daripada usaha dia. Tetapi dia kata apa? Itu adalah dalil dia dengan Allah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَا Pegang yang tu tuan-tuan. Nah, kita yakin kadang-kadang mungkin kejayaan daripada perbuatan mujahadah kita hari ini, kita tak menikmati benda tu. Tapi insyaAllah generasi anak-anak kita nanti. Generasi cucu kita lagi. Dan pernah dibawa gerakan ini dulu pada tahun 80-an. Cuma di Tamasubu Al-Arqam pernah cuba bawa. Tapi ada beberapa benda kesalahan sampai peringkat ekstrim dan sebagainya sehingga kena gazetkan menjadi haram. Tapi dari sudut pada saya modul bisnes mereka sangat baiklah untuk kita bawa balik. Ambil yang mana baik tu untuk kita apply sama-sama kita. Saya meniaga jeruk kedai jeruk saya ada tiga kedai jeruk madu Pak Ali. Sebelah kedai saya ada Allahumma salli ala sayidina Muhammad kedai Global Ikhwan punya restoran. Sebelah tu ada kedai Dobi. Saya tengok macam mana bagaimana sesama ahli dia sanggup drive kereta 15 km untuk makan di kedai dia. Dobi dia saya tengok kedai saya di salah satu di kedai Kuala Perlis Jeruk Madu ke saya. Jadi sebelah tu Dobi tu saya tengok plate kereta kedah saya tanya dia abang, jauhnya mai. Oh dia kata tak apalah nak mai Dobi nak support orang Islam kita. 15 20 km sanggup nak pi semata-mata untuk dapatkan servis Dobi kepada orang yang sama Islam dengan dia. Subhanallah saya kata patutlah dia hebat sampai hari ni depa koperasi depa sendiri depa ada bank depa sendiri depa buat pinjaman sama-sama depa -sama pinjaman muka rendah-rendah 3 400,000 zero interest. Apa ada kuasa ekonomi. tapi kita susah tak ada tak ada bila tak ada alternatif kita terpaksa kadang-kadang terlibat dengan benda yang syubhah dan riba ni. Nah, insya-Allah tuan-tuan orang yang cerdik pandai ni, orang Shah ni orang hebat-hebat insya-Allah kita usahakan sesuatu. Nah kita bawa sesuatu dan kita tengok ada kesannya walaupun baru sebulan berlangsung tapi insya-Allah dah boleh dah kita dah nampak dah ada kesan-kesan tertentu dan mereka pun sampai peringkat buat promosi besar-besaran ha, oh, dia buh dah lama proses year end sale lah apa bukan year end sale pun dah memang dia terkesan sebab production mereka berjalan kalau kata beraih dia buat keluar sebulan kilang akan buat keluar dengan amount yang sama sejuta unit dia dah target dah sebelum ni akan habis juta unit tu so dia akan jadi yang ni overhead ni akan tanggung yang depan tapi bila production bulan 10, bulan, bulan 9, sejuta, penjualan cuma berlaku separuh rm ribu lagi perlu dihabiskan sebab akan ada queue up queue daripada juta yang baru apa yang perlu dibuat di sini dia perlu habiskan dia habiskan dengan cara macam mana the only way adalah dengan promotion sebab tu berlakunya promotion besar-besaran tipu dia kata eh kami tak terkesan pun tak apa tengok terkesan ke tidak biar uh, kalau dia kalau kita tak beli 60% kuasa membeli hilang siapa nak beli jin orang bunian dia terkesan, tuan-tuan jangan tipu lah. Jangan cakap besar lah. Nah? Jadi kita tidak boykot orang uh, produk sebabkan bangsa. Kita bawa disebabkan sentimen agama. Sebab memang itulah yang diajarkan Rasulullah masuk ke bumi Madinah. Pertama masjid, yang kedua pasar. Kenapa diajarkan tentang pasar? Sebab nak membangkitkan pegangan ekonomi umat Islam ketika tu. Nah, insyaAllah sama-sama kita usahakan. Semua boleh take apart ada you muda atau you tua semua ada sebab kita membeli setiap hari sama ada tuan-tuan masuk dalam pasaraya ataupun masuk dalam kedai runcit yang biasa sekalipun mana dan untuk makluman dalam bab retail saya kemarin dulu pun keluar meeting dengan dua tiga orang untuk kita masukkan beberapa produk di 7-Eleven saya bagi contoh sangat susah ketika mana jenama itu adalah jenama Islam ini secara peribadi dua hari lepas baru berbincang saya bantu dah sahabat saya untuk masukkan dia punya produk di sana Memang susah tuan. Listing fee sampai kadang-kadang tak masuk akal sampai dekat 100 ribu. Listing fee maksudnya kita tak kat situ sahaja. Tu produk kita lagi kalau nak supply kepada contohnya 2000 branch di seluruh Malaysia saya boleh satu branch perlukan 100 unit. 100 unit perlukan modal seribu ringgit. Bayangkan berapa nak kena ada. Seribu kali dua ribu ada dua juta ringgit. Itu modal kita belum dapat balik lagi. Listing fee pula diletakkan. Kalau nak pada iShop, iShop ni pun dia duduk macam kinder. Dia kinder bueno ke apa? Menatang boleh buat kita geram anak-anak lalu ke kaunter, tengok menatang botol yang macam telur ayam pernah RM6, rm Kan benda macam tu kan dia panggil eye shock. Maksudnya duduk pada pandangan mata di kaunter, mahal lagi. 100 200 ribu listing fee dia. Jadi benda-benda macam ni lah yang memberi kesan. House boom je yang masuk orang Islam kita. John Lemon punya produk, orang Melayu kita masuk house boom kan ayam tu. Tapi sparkling juice tu kan. Tapi very very minimum lah kos apa ni dan dia pun masuk dengan sentimen bila diviralkan orang kata mana produk orang Islam tak ada pun dekat level apa semua kalau tak kami akan boycott maka pihak pengurusan depa ambil tu sebagai masuk untuk tutup daripada sentimen itu berlaku bayangkan kalau berterusan macam ni ramai ni produk-produk Islam kita saya try buat kajian hampir semua ekosistem keperluan orang Islam orang Islam buat tuan-tuan nak bincang buat apa beras kita ada kicap kita ada sos kita ada jalin Al-Hikmah, Mubin Kipah Cak Udang sendiri Banyak je yang alternatif Islam Maggie sendiri pun ada orang Islam buat lah Tak selalu pening lah nah? Ha? Jadi buat masa ni cuma satu je tak ada Yang ni saya tak ada penyelesaian Rokok yang orang Islam tak buat lagi. Saya jangan buat pula haram ha, nah? Jadi InsyaAllah lah na, kita usahakan satu Walaupun nampak kecil usaha tersebut Tapi biarlah tidak dijajah Sebab biarlah makna hijrah itu kita terjemahkan dalam kehidupan kita walaupun dari sudut individu dahulu yang kita bawa kepada masyarakat kesan daripada membeli sesama Islam dia akan bawa kepada sosial impact dia kepada sosial jadi it's not about us bukan sebab kita saja sebab orang ramai insyaAllah Nah, khususnya kepada negara kita mudah-mudahan Allah memberikan kebaikan nah mudah-mudahan Allah memberikan ganjaran pahala yang Nabi kata al-ibadatu fil harji ka hijratil ilayya kepada kita semua yang ada ni insya-Allah Nah, kita sama-sama usahakan. Saya tak mahu kita bergaduh. Saya secara peribadi pun saya tak suka pada perkara itu berlaku. Cuma kita bawa kepada kita meletakkan aulawiyat, keutamaan sahaja. Kita berkawan dengan mereka, kita berkasih sayang dengan mereka, malah kita sentiasa mendoakan kepada mereka yang bukan Islam ini dalam keadaan diberikan keharmonian mereka mengamalkan agama mereka kita mengamalkan agama kita tetapi dalam keadaan kita meletakkan ada benda yang kita utamakan sesama Islam terlebih dahulu lakum dinukum sebagai prinsip kehidupan kita kita takkan kacau agama orang orang takkan kacau agama kita hatta mereka kacau sekalipun kita tidak akan membalas dengan kejahatan kita cuma mempertahankan sahaja insya Allah. mudah-mudahan Allah memberikan kebaikan kepada kita semua untuk pertemuan pada malam ni terima kasih banyak dan saya mohon maaf atas lah, uh, lama saya tak datang disebabkan kemalangan saya acceder macam tahun lepas jadi terpaksa menangguhkan kuliah agak lama lah hampir setahun lah uh, insyaAllah untuk selepas ni kita cuba usahakan untuk uh, macam di masjid negeri saya akan sambung balik lah baca kitab dan sebagainya mudah-mudahan akan ada pertemuan-pertemuan yang baik insyaAllah dan mohon doa lah tuan-tuan untuk -tuan, tu, uh, di Darul Murtada kita tengah siapkan tafiz kita tuan-tuan yang mungkin berhajat nak menyumbang sesuatu dan sebagainya sebab kita kena siapkan pada bulan sebelah ni empat kelas saya pun takkan boleh tolong saya tolong lah saya tolong iklan kat tuan-tuan kot tuan-tuan berhajat nak tolong juga pengambilan pelajar akan dibuat pada hujung bulan sebelah uh, pro -tafis 150 orang tafiz selamanya 30 orang uh, pengajian bercuma di situ cuma kita nak siapkan kelas tu lah siapkan kelas kos uh, kita dah bayar kepada kontraktor RM10,000 ada lagi RM83,000 Ana? Tak ada -ta yang tak boleh bagi duit, tak usah susah hati usah susah, susah hati, usah apa semua tak payah susah hati, tuan tolong doa saja. Doa minta Allah mudahkan urusan insya-Allah. Kita yakin by who or by group Allah keizinkan benda tu disiapkan. Uh, saya usahlah tak apa saya boleh insya-Allah. Nah yang baik daripada Allah kelemahan diri sendiri wabillahi taufik wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil amir wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ya allah ya tuhan kami ampunkan dosa-dosa kami kedua ibu dan ayah kami guru-guru kami pasangan hidup kami jiran tetangga kami pemimpin-pemimpin kami sama ada dalam keadaan kami sedar atau kami tak sedar ya allah ya latif lembutkan hati kami hati kami keras dengan dosa dan maksiat yang telah kami lakukan ya Allah ya Allah kami sedar tangan yang kami tadah pada malam ni tangan yang banyak melakukan kemungkaran kerosakan dan kemaksiatan di atas muka bumi mu ya Allah ya Allah kalau kau tak ampunkan dosa-dosa kami kami takut kami akan diazab dengan azab yang pedih ya Allah ya arham rahimin andai ada dalam kalangan kami yang masih mempunyai kedua ibu dan ayah izinkanlah kami berbuat baik dan berbakti kepada mereka perelakkan akhlak kami di hadapan mereka lunak dan rendahkan suara kami saat kami berbicara dengan mereka Andi ada perkataan dan perbuatan yang pernah kami lukakan hati mereka izinkan segera kami mohon kemaafan ya Allah ya Allah Andi ada dalam kalangan kami yang sakit kau sembuhkanlah penyakit-penyakit kami untuk kami kekal istiqamah hadir ke masjid dan surah sampai kami mati ya Allah Andi ada dalam kalangan kami yang jahil kurniakan kefahaman ilmu kepada kami Andi ada dalam kalangan kami yang sibuk kau izinkanlah kelapangan waktu untuk ada waktu ibadah dalam kehidupan kami Andi ada dalam kehidupan kami yang masih terlibat dengan kezaliman makan daripada harta yang haram riba Rasulullah yang masih meninggalkan salat yang belum mengeluarkan zakat izinkan kami bertaubat kepadamu ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita bukan kata duduk dengan Nabi. Saya dan tuan-tuan semua yang duduk dalam masjid ni, kita tak penuh tengok muka Nabi. Dengar cerita Nabi pun rasa sayanglah dengan Nabi ni tuan-tuan. Apa lagi kalau kita berdiri depan Nabi? Apa lagi kalau kita dengar suara Nabi? Apa lagi kalau kita berada di belakang Nabi? Salat di belakang Nabi? Apa lagi kalau kita dapat berjuang dengan Nabi?